Banjir awal tahun ini sangat menyayat jiwa setelah satu tahun kita bertarung penat melawan dengan virus yang menundukkan satu dunia dan belum sempat kita menanam harapan untuk tahun baru yang lebih bermakna. Kita diuji pula dengan bencana air yang menenggelamkan harta, memusnahkan tempat tinggal punca pendapatan puluhan ribu keluarga. Maka kami mewakili Yayasan Maghfirah memohon menyeru kepada anda untuk menyalurkan bantuan apa saja, berapa pun tak mengapa. Untuk kami hulurkan air bersih, makanan dan apa saja bantuan kepada mangsa. Pohon untuk klik pada link yang disediakan ataupun bank in kepada detail butiran-butiran bank yang dipaparkan kepada anda. Ilmu ni bukan hanya pada fakta-fakta yang tak bermakna, yang dihafal tapi kemudian hilang daripada pedoman dada kita, atau dimuntahkan saja di meja peperiksaan untuk kemudian dilupakan buat selama-lamanya. Harga ilmu adalah pada nilai pengajaran dan pengamalannya, dan bukan pada sebaris dua fakta yang menarik tapi berguna. Amanda, tengah sajak ni nak beritahu tentang kepentingan dan nilai sebenar menuntut ilmu, bukan pada fakta-fakta je. Video fakta menarik tak berguna hari tu dapat view yang tinggi. Oh. Amerika Syarikat menyambut kemerdekaan pada 4 Julai 1776, tapi mereka merdeka daripada siapa? Tahukah anda Amerika Syarikat merdeka daripada United Kingdom? Sekitar 200 ke 400 juta tahun lalu, bumi terdiri daripada satu benua dan satu lautan saja. Benua ini dikenali sebagai Pangaea, manakala lautan tersebut ialah Pantalassa. Kenapa kereta dia ada 4 tayar? Kerana kalau dia ada 3 tayar, dia akan mudah terbaliklah. Untuk jadikan nasi melekat-lekat macam nasi lemak, kita perlu letakkan santan. Kuih donat ada 1 lubang, tapi straw ada berapa lubang? Jawapannya 1 lubang juga. Tapi manusia ada berapa lubang? Cuba korang kira sendiri. Empayar pertama yang wujud adalah Empayar Akkad di Mesopotamia sekitar 4,000 tahun yang lalu. Kucing sentiasa mendarat dengan kaki jika dilepaskan daripada tempat tinggi. Tapi korang jangan campak kucing korang daripada tingkat 3 pula. Tiap-tiap tahun kita mendengar berita tentang gempa bumi, tapi tahukah anda bulan juga mempunyai gempa bumi? Bukan, gempa bulan. Perlis merupakan negeri yang terkecil di Malaysia, tapi tahukah anda Perlis lebih besar daripada Singapura? Anda pasti pernah menonton cerita Mr. Bean kan? Tahukah anda pada asalnya Rowan Atkinson memilih nama Mr. Carrot sebelum menukarkan kepada Mr. Bean pada akhirnya? Lusa adalah hari selepas esok, tulat pula adalah hari selepas lusa, manakala tubin adalah hari selepas tulat. Hari selepas tubin pula adalah buyong. Mata kita bergerak lebih daripada 100,000 kali sehari. Komputer pertama yang dicipta pada tahun 1946 memiliki berat 50,000 kilogram. Pitih yang sering digunakan oleh orang Kelantan sebenarnya adalah mata wang kerajaan Kelantan suatu ketika dulu. Terdapat 165 negara di muka bumi, 194 lah tak termasuk Israel. Ubat nyamuk sebenarnya tak membunuh nyamuk ataupun mengubati nyamuk tu, walaupun nama dia ubat nyamuk.
ia hanyalah menghalau nyamuk. Roda adalah satu alat yang sangat berguna untuk kenderaan. Namun roda tak pernah wujud di benua Amerika sebelum penjajahan oleh Eropah. Antartika merupakan benua terakhir di bumi yang dijumpai, iaitu 200 tahun lalu. Pada tahun 1820 oleh pelayar daripada Rusia. Ketika zaman Yunani purba dahulu, ahli sains mereka mempercayai bahawa seluruh alam ini dicipta daripada gabungan air, api, udara dan tanah. Ayam sebenarnya beliau tak hanya berkokok pada siang hari, waktu-waktu lain pun berkokok juga. Sultan Nazrin Shah merupakan alumni dua universiti terkemuka dunia, iaitu University of Oxford dan Harvard University. Langkawi lebih dekat dengan Kuala Perlis berbanding dengan Kuala Kedah. Empayar Parsi gagal dijatuhkan oleh Empayar Rom selama lebih 20 tahun. Namun ia merupakan empayar pertama yang ditawan oleh tentera Islam. Perang Dunia Pertama telah membunuh lebih 40 juta orang. Namun setelah peperangan dunia yang pertama, pandemik selsema Sepanyol pada tahun 1918 telah membunuh lebih 50 juta orang. Duit shilling 10 sen keluaran pada tahun 1971 merupakan duit shilling Malaysia yang paling menjadi buruan kumpulan pengumpul wang. Harganya boleh mencecah RM1,000 tau. Wow! Jadikan korek dan tabung! Albert Einstein tak mampu bertutur dengan bahasa Inggeris secara fasih sepanjang kehidupannya, walaupun dia dianggap orang paling genius dalam sejarah. Air Sky Juice merupakan nama lain bagi air kosong. Ikan lumba-lumba wujud di perairan Malaysia. Satu ketika dahulu, matahari tidak terbenam dalam Empire British kerana begitu besarnya empayar tersebut. iPhone 13 berkemungkinan tidak mempunyai port pengecas langsung. Filem The Martian dirakam di bumi, bukan di planet Marikh, walaupun nama dia The Martian. Gombok merupakan satu-satunya objek tiga dimensi yang mempunyai satu titik keseimbangan yang stabil dan satu titik keseimbangan yang tidak stabil. Negara terkecil di dunia ialah Vatican City, manakala negara yang terbesar di dunia ialah Rusia. Telinga dan hidung merupakan dua bahagian badan yang tidak akan berhenti membesar. Pada tahun 1006 dan 1054, masyarakat di bumi telah menyaksikan dua fenomena supernova yang sangat cerah sehingga menghasilkan bayang di bumi. Burger special sebenarnya bermaksud burger biasa yang ditambah dengan keju dan telur. Ada orang yang tak tahu. Kebanyakan YouTuber sebenarnya yang kaya raya ni, mereka tak memperoleh kekayaan melalui iklan tetapi melalui tajaan dan jualan barang. Selain United States, singkatan US bagi Amerika Syarikat bermaksud Uncle Sam. Selain manusia, kebanyakan mamalia lain juga bermimpi ketika tidur. Jika matahari bertukar menjadi lohong hitam, bumi tidak akan disedut masuk tetapi akan terus mengorbit matahari. Mr. Bean hanya mempunyai satu musim saja kerana Rowan Atkinson sebenarnya tak mahu terus berlakon sebagai watak tersebut. Yang di-Pertuan Agong dipilih secara giliran antara 9 negeri bersultan, iaitu Perlis, Kedah, Perak, Kelantan, Terengganu, Pahang, Selangor, Negeri Sembilan dan Johor. KLCC merupakan menara berkembar tertinggi di dunia pada ketinggian 451.9 meter. Benua Antartika yang tak lain hanyalah merupakan ais yang tidak berpenghujung, sebenarnya merupakan benua yang beriklim tropik, tapi hanyalah pada ratusan juta tahun dahulu. Kebanyakan ahli astronomi sebenarnya tak bekerja di balai cerap, tapi bekerja di pejabat masing-masing.
Belon yang kembung adalah lebih berat berbanding belon yang kosong walaupun dia jatuh secara perlahan. Penghawa dingin adalah terjemahan yang salah bagi air conditioner. Yang betul sebenarnya adalah penyaman udara. Ha, tanya cikgu BM korang. Selain manusia, koala juga mempunyai cap jari. Peregrine falcon merupakan haiwan yang terpantas dengan laju maksimum 389 km/jam. Kucing telah menjadi haiwan peliharaan manusia sejak 9500 tahun yang lalu. Dan sekarang ni mereka menguasai dunia. Manusia mempunyai 20 gigi susu dan 32 gigi kekat. Koala tidur antara 18 hingga 22 jam sehari. Harap tak ada yang ikut perangai koala ni. Selain drone, anda juga perlukan permit untuk menerbangkan layang-layang. Jagung dan tomato tidak pernah dikenali oleh masyarakat Eropah, Afrika dan Asia sebelum penjajahan Amerika oleh Columbus. Gurun di Kedah bukan berasal daripada perkataan gurun tetapi perkataan gerun. Thomas Edison bukanlah pencipta mentol yang pertama tapi dia telah mencuri idea tersebut daripada orang lain. Kucing dewasa hanya miau dekat manusia berbeza dengan anak kucing yang miau pada kucing lain dan juga manusia. Generasi muda kurang berminat dalam industri pembinaan berbanding dengan generasi pertengahan. Sebanyak 12,000 pekerja terlibat dalam pembinaan Burj Khalifa setiap hari. Menguap adalah satu penyakit berjangkit. Jika anda melihat orang lain menguap, anda juga kemungkinan akan menguap. Hanya 1% air di bumi yang boleh diminum. 2% air terperangkap sebagai ais batu manakala 97% lagi adalah air laut. Satu daripada 200 lelaki hari ini mempunyai DNA Genghis Khan. Satu hari di planet Zuhrah adalah lebih panjang daripada satu tahun di planet Bumi. Pada era Rom Purba, manusia tamadun tersebut menggunakan air kencing untuk mencuci mulut. Pada hari ini masih wujud manusia yang terputus komunikasi sepenuhnya daripada dunia luar, iaitu penduduk di pulau utara Sentinel di Teluk Benggala. Megalodon merupakan sejenis ikan jaws ataupun U yang boleh mencapai saiz sebesar 20 meter. Namun telah pupus pada hari ini. Peparit Mariana merupakan tempat yang paling dalam di lautan dengan kedalaman melebihi 10 km dari paras laut. Umur minimum untuk mengundi bagi rakyat Malaysia telah diturunkan daripada 21 tahun kepada 18 tahun. Mengundi tau, jangan tak mengundi. Langit di planet Marikh ketika matahari terbenam adalah berwarna biru dan bukan merah macam di bumi. Kilat juga boleh terhasil daripada bumi menuju ke awan. Di luar sana, wujud planet yang mempunyai ciri-ciri seperti bumi. 75% daripada otak manusia adalah air. Oleh itu, pastikan anda sentiasa minum air untuk pastikan otak anda berfungsi dengan baik. Dalam istilah tahun pada kalendar Masihi, BC bermaksud before Christ, manakala AD bermaksud Anno Domini. Tak wujud tahun kosong ataupun abad kosong pada mana-mana kalendar. Hutan hijau penting bukan sahaja untuk menyerap karbon dioksida dan mengeluarkan oksigen, tapi ia juga penting untuk penghasilan air minuman. Cicak akan memutuskan ekornya jika terasa terancam. Apabila ancaman dah tak ada, cicak berkemungkinan akan kembali memakan ekornya sendiri. Manusia yang berdarah jenis O boleh menderma darah kepada semua jenis darah penerima, manakala yang berdarah AB hanya boleh menderma kepada penerima berdarah AB sahaja. Bola sepak mempunyai berat antara 410 gram dan 450 gram. Diameternya pula antara 68 cm kepada 70 cm.
Secara purata, manusia mengelip mata 15 hingga 20 kali seminit. Ha, tak percaya, cuba korang kira. Kulit merupakan organ manusia yang terbesar. Secara purata, gunung berapi meletus sebanyak 50 hingga 70 kali setahun. Pulau Jawa merupakan pulau yang mempunyai penduduk paling ramai, iaitu 130 juta orang. Semua negeri di Malaysia mempunyai pantai kecuali wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya.